Uzi bawa SFX tu. Memi hilang tu, dia hitam tak dapat weh. Ui, baik gila Blackpink datang tu. Naik private jet tu. Ui, ni nak. Ui, ni nak lawan kenapa ni? Lagu-lagu gorak kan lagu tak? Tak dengar pun? Okay, let's go. Okay, let's go, gang! Blackpink! Black Beja! Oh yeah! Black Beja! Cok! Naikkan portal! Hey one, wih, bapak dia susah gila nak lompat sini tu. Wih, Lisa Blackpink, Yai. Terkuat. Oh. Wih, aku dah naik atas ni tu. Cun, aktif tu. Oh, ke atas yang kecil tu. Oh, macam gini je. Oh. Aku dekat atas ni, dekat portal, portal. Kau naik atas. Aku paling depan. Yeah. Sesemai Johor Baru, Perak, Ipoh, Pontian, Sekudai, Kuala Lumpur, Setia Wangsa, Keramat Wangsa, Wangsa Maju. Jah, mana Jah? Aku kat tengah-tengah ni, Jah. Ni, mana kau? Oh, Mimin kat aku, eh? Pergi tengah. Uyo baik gila ja. Mat ai tano. Suara ke Sungai Buloh. Terengganu Ajil. Stop. Oi gila je lah. Inilah aku main PUBG ni aku sini. Let's go play Peja. Let's go. Yeah.
Rap-pam-pam-pam-pam-pam. Boom-boom-boom. Let's get this love. Boom-boom-boom. I said let's get. Let's get. Let's kill this lover. Let's get ke let's kill? Bro, kita tak tahu lah. Korang kena tekan button ni eh. Korang kena tekan button ni eh. Kalau join. On the ship. On the ship. On the garage. Gashi. Kaca legacy. Audi. Volkswagen. Proton. Pro 2. Hyundai. Honda. FD. Type R. How yow yow that that oi baik gila that that and then and then per ping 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 bung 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 pow then oi aku perfect tau aku tak miss lagi tau boy ini kalau bini aku main ni dia suka ni terus tekan ni dia suka main piano tu kelemi. Ni look at me. Oh, look at me. Yeah, let that. Unagi yori shore dostano. Ui, aku pandai nyanyi tu. Ya, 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 ya. Dostano. Tato ne. Nenen so. Tila disesai, disesai. Boom, kebak. Boom, boom. Dun, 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 dun. Dum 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 Asheni wangi sungai wang. Bukit bintang. Halo ya Surya ke sisi Subang. Nat. Sawan tolong nyanyi. Sawan tolong nyanyi. Lagu ni keras ah. Ice. Chano. Eh dia kena. Oh, ini kena ambil dia punya love ni, Dok. Mana love? Ni love yang keluar ni kena kena pergi dekat love yang keluar tu. Agent Gape. Hey, here I am. Wait for the ten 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 Chano. Aduh, baik tu, baik tu. Bukan biasa-biasa eh. Korang kalau tengok konsert Blackpink, korang mungkin berdiri berlompat-lompat macam monyet kan. Kat sini korang beratas awan korang tengok konsert. Buat apa korang nak pergi konsert Blackpink yang mahal-mahal bayar beribu-ribu dalam game? Yolah.